Dalam kita menyemarakkan pembudayaan masyarakat sihat dan juga bagaimana budaya sihat itu diterjemahkan dan juga ditamsilkan dan yang tergerak geri dan juga budaya masyarakat, sudah pastinya agenda nasional Malaysia Sihat ANMS itu diterjemahkan dalam satu bentuk konsep whole of nation. Jadi pada kali ini kita nak bercakap tentang ANMS ataupun agenda nasional Malaysia Sihat. Untuk itu kita ucapkan terima kasih. Bertuah sekali kita dapat berbicara dengan Menteri Kesihatan Malaysia yang berhormat Khalid Jamaluddin. Terima kasih YB kerana sudi meluangkan masa bersama kami dalam situasi sekarang bila aspek kesihatan itu memerlukan perhatian yang sangat-sangat tinggi. Bagaimana YB lihat NMS ini datang pada waktu yang sangat tepat? Ini adalah satu agenda nasional yang sangat penting. Bukan sahaja menyentuh soal pandemik tetapi era pasca pandemik. Pandemik COVID-19 ini telah menunjukkan bahawa isu kesehatan adalah isu yang sangat penting kepada rakyat Malaysia dan juga di dunia. Uh -huh. Dan uh, Kementerian Kesihatan Malaysia melancarkan Agenda Nasional Malaysia Sehat ini sebagai satu gerakan masa. Uh -huh. Bukan hanya kerajaan tetapi seluruh masyarakat. Apa yang disebut sebagai whole of society approach, pendekatan uh, seluruh masyarakat untuk meningkatkan kesedaran mengenai kesihatan. Bukan hanya kesihatan uh, fizikal tetapi juga kesihatan mental hmm. dan juga kesihatan global ataupun global health yeah. yang meliputi persekitaran yang bersih, uh, alam sekitar yang mampan, yeah. yang mendorong kepada kesejahteraan rakyat. Yeah. Uh, Wabi, kita juga nak uh, meneruskan perbualan, tapi sebelum itu kita nak menyaksikan sedikit pengharapan daripada masyarakat di peringkat akar umbi berkenaan tentang aspek kesihatan juga Agenda Nasional Malaysia. Ayuh, sama-sama kita saksikan. Berharap uh, rakyat menjaga kebersihan sekitaran, uh, saling membantu dalam menjaga SOP dan kesihatan kita di masing-masing uh, supaya Malaysia lebih terjamin dan merupakan kunci kesejahteraan kesihatan negara. Harapan saya semoga rakyat Malaysia menjaga kebersihan SOP dan kesihatan. Saya berharap agar perkhidmatan kesihatan menjadi lebih baik dan Cekap demi kesejahteraan kita bersama. Harapan saya sebagai penduduk di Malaysia agar Malaysia untuk sihat sejahtera adalah uh, dengan rakyat terus patuhi SOP dan pastikan jaga kesihatan dan juga dengan tolak vaksin. Saya berharap kesihatan dan keselamatan warga emas dapat diberikan perhatian sewajarnya. Saya harap kerajaan dapat memberi bantuan dan sokongan emosi bila saya memerlukan. Ya, pelbagai pengharapan diterjemahkan oleh keluarga Malaysia. Uh, YB, kita melihat bagaimana kita berubah daripada fasa pandemik kepada endemik. Jadi dalam perihal ini, apakah antara persediaan yang boleh, sedang dan akan dilakukan oleh keluarga Malaysia dalam kita menghadapi peralihan fasa ini? Ya, peralihan fasa ini sangat penting sebab kita sudah sampai tahap di mana... Kebanyakan negeri sudah masuk ke uh, fasa empat pelan pemulihan negara dan kita sekarang ini secara keseluruhan negara Malaysia berada di dalam fasa peralihan. Kita masih lagi dalam fasa pandemik. Tetapi kita dalam fasa peralihan ke fasa endemik. Endemik ini maksudnya kita hidup dengan Covid-19. Kita akui bahawa virus ini akan sentiasa berada di kalangan kita. Cuma kita kena pastikan bahawa langkah-langkah pencegahan dan juga SOP sentiasa dilaksanakan. Vaksinasi kita pun sudah hampir 95% lebih dewasa sudah menerima lengkap vaksinasi. Jadi dari sudut itu itu kita uh, agak uh, baik uh, perkembangan di Malaysia. Namun demikian kalau kita melihat kepada tinjauan yang dibuat oleh Kementerian Kesihatan Malaysia 95% daripada responden yang kita uh, melihat ataupun yang kita laksanakan uh, tinjauan ataupun survey tersebut ...menyatakan bahawa uh, mereka bersedia uh, untuk terus melaksanakan SOP SOP untuk memastikan bahawa kita uh, sampai uh, ke apa ke uh, fasa endemic nanti. Uh, ada 70% yang uh, masih lagi menyebut soal imuniti kelompok, tapi saya nak sebut bahawa imuniti kelompok ini sudah tidak relevan lagi disebabkan varian-varian delta dan sebagainya yang sentiasa ada sebab itu kita masih lagi uh, pakai pelitup muka dan sebagainya, tapi kalau kita lihat tinjauan, tinjauan itu kata 95% bersedia dan akan sentiasa mematuhi SOP, tapi saya tengok SOP ini ini tinjauan, tinjauan punya uh, apa punya keputusan 95%. Tapi kalau saya tengok dengan mata kasar saya, hmm. saya masih lagi tengok pematuhan kepada SOP ni tak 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 berapa uh, ketat. Hmm. Uh, rakyat kita sendiri, ya. Uh, sebagai contoh pelitup muka. dia pakai pelitup muka. Hmm. Tapi saya tengok di rata-rata tempat Uh, Pak cik dan mak cik, ini pelitup muka, bukan pelitup dagu tau. Jangan pakai sini, pelitup muka, bukan pelitup dagu. So, benda macam tu uh, benda yang simple tetapi uh, saya melihat pematuhan itu sudah semakin kurang. Sebab itu saya terpaksa uh, ingatkan banyak kali bahawa uh, untuk kita beralih, untuk kita hidup dengan virus ini cara macam ni penting. Ya. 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 YB, selepas kajian tersebut dibuat dan telah mendapat pun satu pool data, data pool untuk uh, membolehkan KKM bergerak pada tindakan seterusnya. Um dengan maklumat yang telah diterima ini, apa seterusnya selepas ini? Se selepas ini kita kena melaksanakan apa yang disebut sebagai perubahan tingkah laku ataupun behavioral change. Uh, kalau kita nak mengharapkan uh, KKM sentiasa berada di lapangan keluarkan kompaun kepada semua orang yang melanggar SOP tak cukup uh, tangan KKM. Mm -hmm. yeah? uh, dan uh, kita melihat negara-negara yang berjaya dari segi uh, pengurusan pandemik ini saya baru saja kembali daripada negara Jepun mm -hmm. dua minggu yang lepas. Yeah. Kita melihat bahawa apa faktor kejayaan mereka adalah perubahan tingkah laku yeah. tak perlu kita pergi kompaun tak perlu kita pergi saman dan sebagainya sebab mereka dah tahu ini adalah tanggungjawab masyarakat dan rakyat untuk memastikan kita semua selamat. Hmm. Bayangkan di Malaysia, saya ada banyak permintaan di media sosial untuk KKM turun ke lapangan untuk keluarkan kompaun kepada mereka yang merokok di kedai makan. Hmm. Sudah jelas ada tanda yang kata tak boleh merokok di sini, ya. tetapi rakyat kita masih lagi nak merokok. Ya. Jadi sampai bila kita nak jadi sebuah negara di mana uh, semua tingkah laku mestilah bergantung kepada compound hmm. ataupun saman. Takkanlah kita tidak ada kesedaran bahawa kalau dah disebut bahawa tak boleh rokok di situ, memang tak boleh rokok di situ. Hmm. So uh, dari segi behavioural change ataupun uh, perubahan tingkah laku ini adalah satu aspek penting dengan dalam agenda nasional Malaysia sehat. Kita nak minta supaya rakyat memilih ke soal kesihatan mereka sendiri bukan disuruh untuk pergi buat apa pemeriksaan kesihatan bukan disuruh untuk buat ujian darah dan sebagainya tetapi dengan rela dengan buat keputusan sendiri okey saya kena buat setiap tahun inilah antara intipati agenda nasional malaysia Sehat dan sendiri nampak no smoking jangan jangan roklah mm ya simple sedar sendirilah apa yang disebutkan oleh YB tadi adalah bercerita tentang tindakan dan juga set tinggal laku itu Bukan hanya bergerak daripada penguatkuasaan undang Tetapi juga kesedaran masyarakat Jadi dalam perhal ini Apakah antara tindakan yang mungkin boleh dilakukan oleh masyarakat Dalam meneruskan kelangsungan persekitaran sihat Dalam kehidupan yang sihat itu Ya, kita di Kementerian Kesihatan Malaysia Kita dah tubuhkan banyak ejen hmm. Ejen kesihatan di peringkat masyarakat Contohnya kita ada KOMBI Communication for Behavioral Impact KOMBI ini kita guna biasanya untuk dengi dan sebagainya hmm. Mimpi masyarakat Untuk ingatkan masyarakat supaya uh, bersihkan persekitaran supaya tidak ada penularan denggi. Kita ada KOSPEN, Komuniti Sehat uh, Pembina Negara. Jadi banyak ejen sudah ada di kalangan masyarakat. Yeah. Uh, tinggal lagi sekarang adalah soal kesedaran kesihatan itu sendiri. Uh, Behaviour ataupun tingkah laku kita sangat penting untuk kita melahirkan sebuah negara yang sehat sejahtera yang menjadi uh, objektif agenda nasional Malaysia Sehat. Satu daripada dua yeah. rakyat Malaysia uh, terlebih berat badan ataupun obes, termasuk saya sekarang ni satu daripada empat rakyat Malaysia uh, tidak mengamalkan uh, ini, aktiviti kecergasan hmm. satu daripada dua puluh saja yang makan dengan uh, nutrisi dan uh, makan sehat lah hmm. uh, yang selebih daripada itu makan terlebih makan ataupun uh, makan uh, tidak sehat dan uh, uh, ini uh, uh, statistik rasmi setengah juta dewasa mengalami kemurungan tapi saya rasa lebih daripada ya. itu ini adalah Uh, understated ataupun angka yang saya rasa terlalu rendah uh, daripada realitinya. Jadi kalau kita lihat dari segi, kalau tanya saya lah sebagai Menteri Kesihatan, adakah Malaysia negara yang sehat sekarang? No. Malaysia bukan negara yang sehat sekarang ini. Uh -huh. Kita antara negara yang top uh, dari segi obesity, sakit jantung ini semua kita tahulah. Uh, dan antara penyebab antara penyebab kita punya kadar kematian daripada COVID adalah uh, agak tinggi uh -huh. adalah sebab, disebabkan uh, sebahagian besar daripada mereka yang meninggal daripada COVID mengalami comorbiditi ataupun yes. penyakit kronik. Uh -huh. uh -huh. YB, uh, kalau dalam aspek untuk mensejahterakan kehidupan tu banyak aspek aspek literasi yang uh, di, perlu ditekankan literasi wangan, literasi kesihatan khususnya. Kalau digunakan sebagai analogi pula, kereta itu kalau rosak kita tak cek dekat luar. Kita pastikan enjin dekat dalam itu dibetulkan. Dari uh, dari aspek KKM, bagaimana apa antara cabaran dan, tapi optimisme dari aspek literasi kesihatan itu? literasi sangat uh, penting ataupun kesedaran sangat penting kesedaran kesihatan sangat penting jadi uh, untuk kita uh, menggalakkan perubahan tingkah laku di kalangan rakyat kita uh, kita melancarkan agenda nasional malaysia Sehat sebagai satu gagasan yang penting. lah gagasan yang penting untuk kita meningkatkan uh, pemahaman rakyat tentang isu kesihatan di malaysia ini uh, soal kesihatan ini dia uh, berbelah kepada dua sahaja hmm. sehat tidak sehat yeah. bila dah tak sehat kena minta rawatan yeah. jadi di Malaysia ini kita belanjakan terlalu banyak untuk merawat orang yeah. tidak ada cukup langkah-langkah pencegahan uh -huh. di negara-negara uh, maju mereka banyak melabur dan juga rakyat ada kesedaran tentang pencegahan preventif jadi yeah preventive healthcare. Uh, ini dilaksanakan di kemudahan kesihatan primer, primary healthcare. Ini dilaksanakan melalui kempen kesedaran, melalui agenda National Malaysia Sehat sebagai contoh supaya tidak jatuh sakit. Bila dah jatuh sakit, it's too late. Kena merawat. Dan ini menelan perbelanjaan yang sangat-sangat besar. Kalau sekiranya kita memahami dan kita ada literasi tentang kesihatan kita sendiri, kita akan elak daripada uh, kita jatuh sakit. Dan ini akan menyebabkan tekanan kepada sistem kesihatan kita nanti. Ya, sebab itu kita tidak serik untuk menyebut perumpamaan uh, mencegah itu lebih baik daripada merawat. Yeah. Mengelak kiranya untuk kita mendapatkan respon daripada YB kita. Silakan yep. ke. Uh, inilah dia buku yang juga dikongsikan kempen Agenda Nasional Malaysia Sihat. Mungkin sedikit respon daripada YB berkenaan tentang yang kalau boleh dikongsikan di buku ini adalah tentang uh, banyak aspek yang diceritakan berkenaan Agenda Nasional Malaysia Sihat. Ya, matlamat dia untuk kita sehat sepanjang hayat, negara yang sehat sejahtera. Banyak panduan dalam buku ini. Malangnya rakyat Malaysia malas membaca. Jadi kita banyak menggunakan infografik yang mudah supaya mereka memahami. Kita seperti mana yang ditunjukkan tadi ada banyak iklan-iklan di papan tanda lebih senang untuk dibaca sebab tak perlu baca buku. Jadi kita memikirkan semua aspek lah, semua aspek untuk memastikan bahawa apa yang kita nak sampaikan melalui agenda Nasional Malaysia sehat ini dapat dihayati dan dapat diamalkan. Yang paling penting sekali adalah tingkah laku, amalan. Uh -huh. uh, tak guna kita lancarkan buku tetapi tingkah laku dan amalan rakyat Malaysia masih lagi sama. Uh -huh. Uh -huh. Dan bercakap tentang amalan um, YB sendiri sedemelkankan uh, Tris bagaimana ini menjadi sesuatu yang sangat uh, dekat dengan kehidupan kita sekarang. Peringatan YB kepada masyarakat dalam apa juga aktiviti sosial perniagaan yang perlu mereka budayakan dalam rutin hidup mereka. Uh, ANMS salah satu matlamat dia adalah meningkatkan literasi, literasi kesihatan. Tadi kita sebut tentang peralihan ke uh, uh, zaman endemik nanti, di mana kita nak hidup dengan virus. Jadi kita tekankan soal TRIS, T-R-I-I-S. Uh, dan ini adalah uh, satu uh, mantra yang sangat penting untuk kita memahami, menghayati dan untuk kita mengamalkan. Jadi dalam kehidupan kita sekarang ini kena tris. Tris maksudnya test, buat ujian. Hmm. Kalau sekiranya ada apa-apa gejala, batuk, sakit, tekak ataupun letih, demam dan sebagainya, kita buat ujian, ujian kendiri. Sekarang ini boleh beli kit ujian pada harga kurang daripada RM7 dah sekarang ini. Ya, kita buat ujian. R, report. Kita lapor uj uh, keputusan ujian tersebut sama ada positif ataupun negatif kita lapor dalam majlis kerana kementerian kesihatan perlukan data tersebut. Tris ya. uh, test uh, report lepas itu kita uh, isolate kita asingkan diri kita. Hmm. Kalau sekiranya kita positif jangan fikir benda lain kita asingkan diri kita kita balik rumah kita uh, kita pergi ke satu bilik dan kita jangan bergaul dengan orang lain. Kalau tak ada kemudahan tersebut boleh pergi ke kementerian kesihatan Malaysia kita ada pusat kuarantin, I inform, bagi tahu kontak rapat kita. Sekiranya kita positif ya, kita kena bertanggungjawab. Kalau sekiranya saya dah jumpa ahli keluarga saya, saya nak kena bagi tahu, ya. Mak, saya positif ya. Kalau ada gejala ataupun uh, tolong test ya, mak nak hmm. test sebab saya didapati positif. Dan as seek cari uh, kemudahan kesihatan sekiranya gejala kita bertambah buruk. Katalah kita tak ada gejala tapi kita positif, kita dah asingkan diri. Tiba-tiba pada hari ketiga kita sesak nafas tolong cari doktor ya jangan ingat bahawa perkara itu perkara yang yang ringan ataupun uh, tak perlu di dilayan sebab ada banyak kes di mana dia mula dengan gejala yang yang ringan tiba-tiba gejala yang yang bertambah buruk dan akhirnya ada juga kematian yang berlaku sebab itu banyak kes brought in dead ataupun mati di luar hospital sebelum ini Ya, pelan kendiri itu akan membantu untuk memudahkan urusan ya. um, kita handle ataupun mengawal selia urusan kesihatan tersebut. Um, bagaimana pula dengan agenda nasional Malaysia kesihatan ini dilaksanakan, dilakukan dan juga dipantau hasil daripada kalau boleh kita lihat inisiatif dan juga apa yang diceritakan oleh pak Puan Menteri? Kita ada jawatan kuasa yang uh, dipenguruskan oleh saya ya. dan jawatan kuasa ini menarik sebab dia menghimpunkan semua kementerian, ya, bukan hanya kementerian kesihatan Malaysia saja, tetapi semua kementerian terlibat dalam jawatan kuasa ini dan kita dapat laporan berkala yang terperinci daripada semua kementerian apakah langkah-langkah kementerian kementerian berkenaan dengan pelaksanaan agenda nasional Malaysia Sehat di dalam mesyuarat jawatan kuasa yang lepas saya telah minta semua kementerian mm -hmm. untuk menyenaraikan langkah-langkah yang diambil oleh kementerian-kementerian untuk meningkatkan faktor isu kesihatan kesedaran kesihatan saya bagi contoh macam kementerian belia dan sukan dulu saya sebagai di belia dan sukan kita melaksanakan Fit Malaysia. Kita buat Hari Sukan Negara. Ini ke arah menjadikan negara Malaysia sebagai negara bersukan yang cergas dan sebagainya. Saya juga telah minta supaya kementerian-kementerian yang ada kaitan dengan uh, uh, dengan uh, uh, apa uh, pembinaan bangunan dan sebagainya supaya bangunan-bangunan sekarang ini mengambil kira faktor kesihatan sebagai contoh pengudaraan dalam bangunan jadi bangunan-bangunan baru mestilah dilengkapi dengan kemudahan pengudaraan uh -huh. uh, yang yang baik uh, supaya uh, sebab uh, Covid ini adalah uh, virus yang airborne uh -huh. yang boleh dijangkiti melalui pengudaraan uh, jadi uh, ini adalah satu uh, juga pendekatan yang penting kita bukan hanya melihat kepada kesihatan badan tapi kesihatan persekitaran, ya. design building, mereka ya. bentuk bangunan yang lebih uh, lebih mendorong kepada uh, membangunkan uh, negara yang sihat. Ya. Dan uh, juga bagaimana persekitaran seorang itu bekerja infrastruktur untuk rekreasi ini juga memberi uh, faktor uh, kepada kebolehan ataupun keseimbangan kehidupan seorang. Ya, baik Setelah pastinya agenda nasional Malaysia sihat itu bukan saja bercita di bawah inisiatif Kementerian Kesihatan Malaysia sahaja tetapi juga turut melibatkan rentas kementerian dan juga kerjasama daripada pelbagai kementerian. Uh, apa mungkin yang kita gambarkan ini kerjasama semua pihak penting untuk kita merealisasikan agenda nasional Malaysia sihat ini dalam setiap bidang pekerjaan, bidang kehidupan dan juga penghidupan manusia khususnya rakyat keluarga Malaysia. YB. Ya, saya ucapkan terima kasih kepada semua kementerian dan semua menteri-menteri yang telah memberi message yang menyokong agenda nasional Malaysia Sehat. seperti mana yang saya sebutkan tadi kementerian kesihatan sahaja tidak boleh melaksanakan agenda ini ini adalah agenda whole of government whole of society yang melibatkan semua dan setiap kementerian mestilah memikirkan apa dasar yang dapat dilaksanakan untuk menyokong kesihatan rakyat ya dan dari segi ialah, secantik mana sesuatu perancangan itu pun dari segi memastikan ianya berjalan dengan uh, keadaan yang betul bagaimana uh, pihak KKM untuk. Kita ada pelan strategik selama uh, 10 tahun mm -hmm. ya. Yeah. Uh, jadi uh, ni agenda ini adalah agenda sepanjang 10 tahun. Mm -hmm. Kita melihat kepada beberapa indikator. Ini pemantauan sangat penting yeah. sebab kita tak nak apa melancarkan dengan begitu gah hari ini tetapi akhirnya dia tak ke mana juga. Jadi kita ada beberapa indikator yang kita akan uh, sentiasa pantau. Contohnya mm -hmm. literasi kesihatan rakyat, kedua pembudayaan hidup sehat, uh, prevalent Penyakit sama ada banyak uh, NCD penyakit tidak berjangkit dan sebagainya pembudayaan norma baru dan pematuhan SOP pengambilan vaksin dalam konteks COVID-19 tahap kebersihan negara hmm. dan juga kualiti hidup rakyat. Jadi ini indikator yang penting untuk yang kita akan sentiasa pantau untuk melihat sama ada NMS ini berjaya atau tidak dan ada banyak instrumen yang kita pakai indeks indeks tertentu indeks budaya sehat indeks belia negara indeks budaya sukan. Jadi ini bukan hanya satu publicity campaign ataupun pun kempen uh, uh, publicity tetapi ini adalah sebenarnya satu uh, gerakan yang boleh diukur dengan beberapa indikator yang penting supaya kita dapat tahu uh, sama ada pelan strategik ini berjaya ataupun tidak pematuhan rakyat dan juga perubahan tingkah laku. Okey. Apabila YB menyebut tentang indikator, kalau dahulunya apabila kita memerangi sedang memerangi pandemik COVID-19, indikator tentang kes harian, uh, jumlah yang dimasukkan ke hospital dan juga tentang bagaimana uh, mereka yang mendapat suntikan vaksin itu dijadikan indikator tetapi kali ini kita beralih kepada fasa baru apabila dos penggalak juga turut diberikan. Apa mungkin respon dan juga pandangan YB tentang melihat kepada beberapa isu-isu yang melibatkan dos penggalak? Ramai yang tanya saya uh, tentang dos penggalak. Kata saya dah lengkap vaksin, dua dos. Kenapa hmm. saya perlu dapat dos yang ketiga? Hmm. Ini disebabkan uh, kita melihat apa yang berlaku di negara-negara lain yang telah memulakan vaksinasi mereka lebih awal daripada Malaysia. Hmm. Mereka telah Uh, mengalami gelombang yang baru. Yeah. Disebabkan walaupun vaksin itu berkesan tetapi keberkesanannya menurun selepas 6 bulan. Mm -hmm. Ya. Yeah. Sebab itu kita uh, kita memperkenalkan dos penggalak ataupun booster dos agar sistem imun kita dirangsang semula. Sistem imun kita selepas dua dos memang dah, dah bagus. Uh, dah tahu macam mana nak lawan virus uh, SARS-CoV-2, virus COVID-19. Tetapi selepas enam bulan, dia punya sistem pertahanan itu menurun sedikit. Jadi dia perlukan sedikit rangsangan melalui dos yang ketiga. Mm -hmm. uh, dan kita sangat menggalakkan dos penggalak ini kepada mereka yang berisiko tinggi. Sebab mm. itu kita minta uh, semua uh, barisan hadapan, Uh, ...untuk menerima dos penggalak... ...sebab mereka sentiasa berdepan dengan dengan rakyat... Uh, ...dan uh, uh, terdedah kepada uh, COVID. Yang kedua, warga emas. Warga emas kita sangat menggalakkan... ...supaya dapat dos penggalak untuk melindungi mereka... ...dan sesiapa yang mempunyai uh, penyakit kronik... Uh, ...obesiti, kencing manis, sakit jantung dan sebagainya... Di, ...akan diberikan janji temu dalam majlis Sejahtera... Uh, ...untuk terima dos penggalak mereka. Malangnya, sekarang... 40% daripada mereka yang telah dihantar janji temu ataupun temu janji melalui My Sejahtera panggilan dan sebagainya tidak hadir untuk dos penggalak. Dan ini adalah satu perkara yang merisaukan saya. Yeah. Uh, kehadiran sewaktu vaksinasi yang lepas, dos pertama dan kedua, tinggi. Yeah. 95% ke atas. Disebabkan pada waktu itu, semua takut tentang COVID. Yeah. Sekarang ini bila kadar jangkitan dah menurun, kadar kematian dah turun, kita dah mula melihat ada norma uh, baru untuk kita hidup dengan virus ini. Uh, kita rasa uh, leka dan bila di dijemput untuk dapat dos penggalak mungkin mereka kata ah covid ni dah tak ada apalah kadar kematian dah turun kadar jangkitan dah turun saya tak perlu dos penggalak saya merayu kepada rakyat kalau dah diberi janji temu untuk mendapat dos penggalak hmm. pergilah untuk dapat dos penggalak sebab ini akan melindungi kita secara jangka masa yang lebih panjang uh, daripada kesan buruk akibat covid-19 am okay. um, dan bila uh, aspek alpa ataupun barangkali terlepas pandang bila mana kalau dulu kita lihat angka 5000 itu sangat menakutkan kemudian naik kepada 20000 turun kepada 5000 ketakutan dia agak kurang ya. uh, YB mereka agak complacent kalau boleh gunakan terma memang kita kita leka dan uh, alpa sebab itu saya melihat uh, Kadar reproduktiviti uh, virus ini sudah hari ini mencecah 0.99. Uh, Maksudnya kalau dia lebih daripada satu, ia akan meningkat, kes-kes akan meningkat. Dan dua minggu lepas kita dalam paras kurang daripada 0.9, dah mula naik pada 0.99. Dengan bahasa mudah, maksudnya kes akan meningkat. Ini adalah disebabkan mobiliti, pergerakan rakyat kita sudah pun meningkat. Disebabkan kita menerangkan rentas negeri, pembukaan sektor-sektor ekonomi sosial dan sebagainya. Dan kita di Kementerian kesihatan, kita menjangkakan perkara ini ya, dan kita bersiap-siaga uh, dan kita harap kalau sekiranya berlaku kenaikan kes pun Uh, kebanyakan kes adalah bergejala ringan ataupun tanpa bergejala ya, kita, itu harapan kita sebab vaksinasi kita antara yang terbaik di dunia kadar vaksinasi kita top 10 uh, yang, yang ada di dunia dan kita harap kalau ada sedikit kenaikan kes pun kes-kes uh, ini adalah kes yang ringan ataupun tiada uh, gejala tapi sekali lagi saya haraplah uh, pematuhan kepada SOP itu sangat penting dan kena ada kepimpinan melalui teladan ya. Saya melihat ada banyak kes contohnya uh, sekarang ini kita cakap soal pilihan raya hmm. negeri Melaka ya. Hmm. Secara keseluruhannya Kementerian Kesihatan melihat bahawa pematuhan kepada SOP adalah uh, baik secara keseluruhan. Malangnya ada juga yang tak patuh dan uh, malangnya ini adalah pemimpin-pemimpin uh, uh, negara, pembesar-pembesar politik ya hmm. yang sepatutnya menunjukkan teladan yang lebih baik. i mean if you are a former prime minister show a better example Okey. Um YB, seketika saya nak menarik perhatian YB kepada kita melihat kepada aspek-aspek kesihatan ini banyak bergantung kepada aspek kebersihan. Sudah pastinya kalau kita lihat dahulu sewaktu kita eh uh, kes pandemik ini tinggi, kita meletakkan ya pencuci tangan, hand sanitizer dan juga memastikan kawasan persekitaran sentiasa disanitasi dan sebagainya. Namun begitu, apabila kita bercerita tentang budaya ini bukan hanya budaya apabila kita memerangi penyakit, tetapi budaya apabila sebelum penyakit datang menjelma. Jadi bagaimana YB boleh menterjemahkan budaya kebersihan persekitaran itu penting bukan saja untuk memerangi penyakit tetapi juga untuk kebaikan diri kita sendiri. Salah satu perubahan besar daripada uh, akibat daripada pandemik COVID-19 ini hmm. yang tak pernah berlaku sebelum pandemik COVID-19 ini adalah di tandas-tandas awam, tandas-tandas hmm. uh, bangunan kerajaan ada sabun. Sebelum ini memang tak ada sabun hmm. uh, dan ini menunjukkan bahawa betapa budaya kita sangat tidak mementingkan soal kebersihan sendiri hmm. uh, dan uh, uh, pandemik ini nasi ada hmm. <laughs> ada hikmah hmm. daripada pandemik ini yang menuntut supaya ada perubahan pemikiran kita soal kebersihan. Ya. Sebelum pandemik ini uh, bila nak makan uh, sekadar makan dengan tangan lah, ya sekadar cecah tangan dalam air cukup hmm. ataupun apa tanpa sabun lepas hmm. makan. Hmm. Banyak bakteria kat tangan kita. Tak guna sabun. Tapi sekarang ni at least ada kesedaran, ya. ada sabun. Tadi saya pergi tengok tandas ada sabun. Alhamdulillah. Dulu tak ada. <laughs> YB Bil, kita kita jadikan bila YB sebut tentang uh, leader ataupun pemimpin tadi, uh, bagaimana pentingnya uh, peranan ataupun uh, contoh yang ditunjukkan oleh seorang pemimpin itu. Kalau seorang pemimpin itu rajin bersukan, rajin mengamalkan uh, gaya hidup sihat, uh, yang di bawah itu juga akan sedikit sebanyak terpengaruh dan cuba mengikuti apa yang di, di sebab itu kita PM sebut tadi dalam ucapan perasmiannya kita ada champion kesehatan hmm. yang kita akan lantik di kalangan pemimpin-pemimpin masyarakat uh, kita jangan uh, pandang rendah. Uh, faktor pengaruh, ya. faktor kepimpinan uh, melalui italadan. Uh -huh. uh, kalau masyarakat setempat itu melihat pemimpin masyarakat ataupun siapa yang diangkat sebagai juara kesihatan, sama ada kospen, kombi, ketua kampung, ketua hmm. masyarakat, imam, uh, padri dan sebagainya. Kalau mereka uh, juga tekankan soal kesihatan, bayangkan khutbah Jumaat, ya. uh, cakap soal kesihatan, hmm. imam, uh, apa ajak uh, uh, karya untuk untuk uh, bersenam selepas solat subuh dan sebagainya, itu ya, ya, ya. adalah satu ya. uh, budaya yang yang nak kita melihat uh, diamalkan melalui ANMS ini. Ya. Uh, apabila yang amat berhormat Perdana Menteri memperkenalkan agenda ataupun nilai keluarga Malaysia itu sudah pasti diterjemahkan bukan saja kepada dasar-dasar kerajaan tetapi juga pembudayaan kita bermasyarakat dan juga pembudayaan kita dalam komuniti. Bagaimana pihak Kementerian Kesihatan Malaysia juga menterjemahkan pembudayaan keluarga Malaysia dalam agenda dan juga dasar-dasar pihak Kementerian Kesihatan? Ya, kita di Kementerian Kesihatan Malaysia sangat tertarik dan menyokong konsep uh, keluarga Malaysia. Sebab bagi kita di Kementerian Kesihatan Malaysia, keluarga itu unit yang paling penting penting untuk kita melihat kepada perubahan tingkah laku. Uh, kalau ibu bapa bermula di rumah mereka sendiri, uh -huh. ya, menunjukkan amalan makanan yang sehat kepada anak anak mereka beli uh, ramuan dan juga makanan-makanan yang sihat untuk anak-anak mereka. dan immediately anak-anak yeah. uh, itu akan rasa bahawa inilah gaya hidup yang perlu saya amalkan mm -hmm. sebab diajar daripada awal lagi ibu bapa mereka. Tetapi kalau ibu bapa tak ambil kisah tentang nutrisi anak mereka, sentiasa beli makanan-makanan yang tidak sihat mm -hmm. kerana mudah Uh, tak ada masa menggunakan alasan bahawa uh, makanan yang sehat ini adalah uh, mahal dan sebagainya. Uh, sedangkan kita tahu bahawa uh, sayur-sayuran dan sebagainya tidaklah mahal sangat. Mm -hmm. Ya, yeah. uh, cuma pilihan uh, makanan itu sangat penting. Uh, dan uh, saya rasa keluarga Malaysia ini adalah satu uh, konsep yang sangat penting untuk kita menjayakan ANMS. Sebab kalau kita cakap as whole of nation, seluruh negara dan masyarakat akhirnya unit yang paling penting itu adalah keluarga itu sendiri. Peringatan kepada warga masyarakat, kadar obesiti ini juga dilihat di kalangan kanak-kanak. Jadi bagaimana peringkat pendidikan awal ini sangat penting. Terima kasih yang bermakna kerana sudi bersama kami pagi ini dan juga sekali lagi tanda kepada KKM dan juga uh, semua kementerian yang terlibat untuk menjadikan IANMS ini. Uh, kita juga nak menyaksikan ada kita memberikan tumpuan untuk pelancaran Agenda Nasional Malaysia Sihat yang akan disempurnakan oleh Yang Maha dan Perdana Menteri Yang Maha Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ayuh sama-sama kita saksikan perkongsian video berkenaan pelancaran Agenda Nasional Malaysia Sihat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam keluarga Malaysia. Alhamdulillah syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan petunjuk dan hidayahnya untuk kita terus mengorak langkah mencari jalan keluar daripada segala kemelut khususnya dalam mengharungi pandemik COVID-19 insyaAllah dengan rahmat Allah dan usaha keluarga Malaysia yang tidak mengenal putus asa, kita pasti berjaya melepasi cabaran ini. Dengan penuh rasa syukur dan rendah hati, saya ingin menzahirkan ucapan terima kasih kepada seluruh rakyat yang menunjukkan kesungguhan dan memainkan peranan masing-masing bagi memulihkan semula negara yang terkesan akibat Covid-19 dalam semangat kebersamaan keluarga Malaysia. Agenda Nasional Malaysia Sihat atau ANMS merupakan pakej kesejahteraan kesihatan yang diteliti, dirancang dan seterusnya diperkenalkan oleh kerajaan melalui Kementerian Kesihatan sebagai penggerak utama dan disertai secara langsung oleh Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan. ANMS yang diterajui dua kementerian ini dan penglibatan kementerian atau agensi kerajaan yang lain merupakan persediaan dan tindakan yang diambil bagi mempersiapkan keluarga Malaysia dalam berdepan dan mengharungi fasa endemik COVID-19. ANMS bertujuan membudayakan hidup sihat dan kelestarian persekitaran yang menyokong kesejahteraan dan kesihatan keluarga Malaysia. Agenda ini berusaha untuk menjadikan kita sihat sejahtera sepanjang hayat. Keluarga Malaysia yang saya kasihi. Bagi menjayakan ANMS, kerajaan mengambil pendekatan Whole of Nation iaitu keseluruhan negara dengan menjalinkan kerjasama yang erat dengan semua pihak untuk bergerak sebagai rakan strategik. Kerajaan bertanggungjawab merangka hala tuju strategi dan inisiatif ANMS manakala pihak swasta dan badan bukan kerajaan NGO adalah penggerak kepada strategi serta usaha yang telah dirangka atau inisiatif yang diperkenalkan. ANMS dilaksanakan untuk tempoh 10 tahun iaitu mulai tahun 2021 hingga tahun 2030. Pelaksanaannya dibahagikan kepada dua penggal iaitu penggal pertama bermula pada tahun 2021 sehingga tahun 2025 dan penggal kedua pula bermula pada tahun 2026 dan akan berakhir pada tahun 2030. Ia melibatkan empat teras utama, 10 strategi dan 24 inisiatif. Empat teras utama tersebut adalah yang pertama, memantapkan promosi pembudayaan hidup sehat. Yang kedua, memantapkan perkhidmatan kesejahteraan kesihatan. Ketiga, memperkasakan kawalan kesihatan kendiri dan keempat memantapkan kebersihan persekitaran. Keluarga Malaysia yang saya kasihi, saya menaruh harapan tinggi bahawa menerusi ANMS, keluarga Malaysia akan terus mengamalkan prosedur operasi standard ataupun SOP yang telah ditetapkan kekal dengan kehidupan norma baru mengambil vaksin serta mengamalkan kawalan kesihatan kendiri seperti menjalani ujian dan kuarantin jika bergejala atau menjadi kontak rapat kepada kes positif COVID-19. Keluarga Malaysia perlu membudayakan hidup sehat dengan melakukan aktiviti fizikal, makan secara sehat dan menjaga kesihatan mental untuk mengukuhkan daya ketahanan badan melawan penyakit ANMS turut diberikan penekanan dalam rancangan Malaysia ke-12 RMK12 terutamanya dalam mempertingkatkan penyampaian perkhidmatan penjagaan kesihatan antara strategi yang akan digunakan dalam RMK12 berkaitan kesejahteraan kesihatan ialah mempertingkatkan literasi kesihatan dan kesedaran mengenai kesihatan dalam kalangan keluarga Malaysia. Kerajaan turut memutuskan untuk membentuk dasar literasi kesihatan kebangsaan dan melalui dasar ini beberapa inisiatif akan dilaksanakan termasuklah penganjuran program kesedaran penjagaan kesihatan ia akan dipergiat melalui pelbagai platform pada semua peringkat dengan memanfaatkan fasiliti di bawah pelbagai agensi bagi memastikan literasi kesihatan keluarga Malaysia dapat dipertingkatkan program pembangunan keupayaan ejen kesihatan komuniti atau my champion akan diperkukuhkan terutamanya dalam usaha pendidikan dan promosi kesejahteraan kesihatan dengan tahap literasi kesihatan yang tinggi kita akan mendapat maklumat kesihatan membudayakan hidup sihat membuat kawalan kesihatan kendiri sebagai tindakan awal mencegah penyakit dan menjaga kesihatan bagi mengelak komplikasi Keluarga Malaysia juga dapat memanfaatkan perkhidmatan kesihatan yang diperlukan untuk membuat keputusan berkenaan kesihatan dan seterusnya mengamalkan cara hidup sihat sekaligus dapat mengekalkan kesihatan yang baik. Contohnya, keluarga Malaysia dalam kalangan B40 akan mendapat akses kepada maklumat kesihatan memahami kepentingan penjagaan kesihatan dan melakukan saringan kesihatan percuma melalui program skim Peka B40. Ini membolehkan kita mengenal pasti risiko kesihatan lebih awal dan menjalani intervensi kesihatan sama ada di wellness hub atau hub sejahtera, klinik kesihatan dan hospital mengikut status kesihatan. Kita juga akan mendapat kemahiran saringan status kesihatan kendiri seperti mengetahui bacaan tekanan darah dan tahap glukos dalam darah. Keluarga Malaysia turut mendapat faedah kesihatan bagi pengurusan berat badan, pengurusan stres dan khidmat bantuan berhenti merokok serta menjalani intervensi kesejahteraan kesihatan di fasiliti kesihatan dengan persekitaran yang kondusif. Dengan ini, keluarga Malaysia bukan sahaja dapat membudayakan hidup sihat, mengurangkan risiko penyakit, mengurangkan kos rawatan dan pemulihan, malah dapat menjalani hidup yang lebih berkualiti. Keluarga Malaysia yang saya kasihi, Sebagai jaminan kepada aspirasi murni ini, kerajaan komited menjadikan peruntukan yang mencukupi bagi memastikan agenda nasional Malaysia sihat dapat dijayakan dan memberi manfaat sepenuhnya kepada keluarga Malaysia. Saya ingin menekankan bahawa agenda nasional Malaysia sihat ini adalah milik keluarga Malaysia dan demi kesejahteraan keluarga Malaysia. Justru itu, besarlah harapan saya agar seluruh keluarga Malaysia memberikan sepenuh sokongan serta kerjasama yang erat untuk menjayakannya. Dengan lafaz, Bismillahirrahmanirrahim, saya melancarkan Agenda Nasional Malaysia Sihat. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasional Malaysia Sehat bermatlamat menjadikan rakyat Malaysia sehat sejahtera. Budayakan hidup sehat, kukuhkan sistem imun badan. Perkasa kawalan kesehatan kendiri, cegah penyakit. Budaya kebersihan persekitaran, tanggungjawab bersama. Agenda Nasional Malaysia Sehat, sehat sepanjang hayat. Agenda Nasional Malaysia Sehat atau ANMS bermatlamat menjadikan rakyat Malaysia sehat sejahtera melalui promosi pembudayaan hidup sehat, perkhidmatan kesejahteraan kesehatan, kawalan kesehatan kendiri, kebersihan persekitaran, sehat sepanjang hayat. Norma baru ialah perubahan cara hidup kerana COVID-19. Take 5 adalah tips bagi menjaga kesejahteraan mental dan fizikal. Agenda Nasional Malaysia Sehat. kongsi dengan anda semua ANMS. Kita sebagai rakyat Malaysia perlu untuk tingkatkan taraf kesihatan sebagai keutamaan. Dengan cara amalan gaya hidup sehat seperti makan dengan sehat dan selamat. Tidak berhubung, minda sehat, hidup aktif serta menjaga kebersihan diri dan kebersihan persekitaran. bawakan satu klip khas untuk anda bagaimana pentingnya dan bagaimana kerjasama di antara kementerian-kementerian lain untuk menyokong ANMS. Kita saksikan. Yang dikasihi, di bawah agenda Nasional Malaysia Sihat, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan menerajui pelaksanaan Trust keempat, iaitu memantapkan kebersihan persekitaran. KPKT menyokong pelaksanaan ANMS selaras dengan Falsafah Akta 672, Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007, selain daripada dasar kebersihan negara serta dasar komuniti negara. Dasar-dasar ini memberi keutamaan terhadap kesedaran dan pembudayaan amalan menjaga kebersihan diri, keluarga, komuniti serta juga persekitaran kita. Pelaksanaan dasar-dasar ini secara tidak langsung turut menyokong ANMS secara inklusif melalui kerjasama strategik bersama dengan sektor awam, swasta dan juga badan bukan kerajaan ataupun NGO serta penglibatan aktif keluarga Malaysia secara keseluruhannya. Kementerian Belia dan Sukan amat komited dalam merealisasikan agenda negara Malaysia sehat melalui penerapan budaya bersukan dan gaya hidup aktif dalam kalangan masyarakat secara berterusan. Selari dengan visi sukan negara 2030 yang bakal dilancarkan, agenda ini akan membantu dalam mempertingkatkan skor indeks budaya sukan negara. Saya yakin dengan penglibatan anak muda sebagai sukarelawan dalam menjayakan inisiatif ini dapat memupuk semangat kepimpinan di kalangan belia untuk menjadi pemacu pembangunan strategik negara pada masa hadapan Kementerian Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat KPWKM menyokong pelaksanaan agenda Nasional Malaysia Sihat ENMS dan menyeru supaya semua agensi mengamalkan konsep inklusif agar setiap aktiviti yang diaturkan dalam ENMS mengambil kira keperluan kumpulan sasar KPWKM terutamanya mereka yang berpendapatan rendah, orang kurang upaya, wanita, warga emas dan kanak-kanak. KPWKM komited untuk bersama-sama menjayakan sebarang inisiatif dan strategi yang dirangka dan berharap dengan pelaksanaan agenda nasional Malaysia Sihat akan memberikan manfaat sebaiknya kepada seluruh keluarga Malaysia. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi menyokong pelaksanaan agenda nasional Malaysia Sihat melalui penyelidikan dan pembangunan sains serta teknologi bagi menggalakkan inovasi ke arah memacu pengomersialan industri sektor kesihatan Dasar Sains, Teknologi dan Inovasi Negara di SDIN 2021-2030 boleh dijadikan satu platform yang terbaik bagi menyokong pelaksanaan Agenda Nasional Malaysia Sehat. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Pelaksanaan Agenda Nasional Malaysia Sehat adalah wajar dan bertepatan dalam usaha kerajaan mengambil langkah-langkah serius terhadap isu kesihatan dan keselamatan keluarga Malaysia secara keseluruhannya. Kementerian Sumber Malaysia menyokong penuh dan berharap agenda nasional Malaysia Sehat dapat direalisasikan dan dijadikan keutamaan dalam rancangan pembangunan semua kementerian bagi tujuan memelihara sumber Malaysia yang sehat dan sejahtera. Terima kasih. Kementerian Perpaduan Negara sangat komited dalam menjayakan agenda nasional Malaysia Sehat ANMS. Kerjasama bijak antara Kementerian Perpaduan Negara telah diterjemahkan melalui memorandum persefahaman dengan Kementerian Kesihatan Malaysia